بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyibah, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bertemu pada malam ini untuk kita kembali menyambung pelajaran kita dengan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Amalan Sunnah Setahun Menurut Al-Quran dan As-Sunnah, yang disusun oleh Al-Ustaz Yazid bin Abdul Qadir Jawas Hafizahullah Ta'ala. Kita masih berada pada tajuk yang ketiga, bab yang ketiga, iaitu di bawah tajuk Tauhid adalah semulia-mulia amalan setiap Muslim, yang dimulai dari muka surat 61. Dan kita telah sampai pada muka surat 67. Dan kita mula memasuki perbahasan yang pertama setelah menyelesaikan mukadimah bagi bab yang ketiga ini, iaitu pada bahagian A di bawah tajuk definisi tauhid dan macam-macamnya. Ya, di sini di pengarang Hafizahullah Ta'ala mula memasuki perbahasan tentang tauhid beserta jenis-jenisnya, anwa'ut tauhid, iaitu pembahagian ataupun jenis-jenis tauhid yang hendaknya kita mengetahuinya, kerana ini merupakan pintu masuk yang pertama dan utama bagi seorang yang mempelajari hal yang berkaitan dengan pokok utama agama Islam, iaitu tauhid, sebagaimana yang telah berlalu penjelasannya pada mukadimah, iaitu seluruh Rasul-Rasul alaihi wassalatu wassalam yang mengajak manusia kepada tauhid, iaitu an ya'budullah wajtanibut taghut. Baik. Berkata Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala pada muka surat 67, tauhid dalam bahasa Arab adalah masdar, iaitu kata dasar, ya, dari wahada yuwahidu tauhidan. Artinya menjadikan sesuatu itu menjadi hanya satu. Ya, adapun tauhid dalam istilah, iaitu dari sisi istilah, yakni ilmu syar'i ataupun terminologi, ia adalah mengesakan Allah Azza wa Jal terhadap sesuatu yang khusus baginya, baik dalam uluhiyah, rububiyah maupun asma' dan sifatnya. Ya. Tauhid bererti beribadah hanya kepada Allah sahaja. Jadi di sini keywordnya adalah iaitu yang khusus bagi Allah Ta'ala, iaitu segala hal yang berkaitan dengan uluhiyah Allah, rububiyah Allah, dan asma' wa sifat, yang semuanya itu khusus hanya Allah Ta'ala sahaja yang memilikinya, tidak selain daripadanya. Ya, maka itulah yang dimaksudkan dengan tauhid. Dan tauhid ini secara istilah mudahnya adalah beribadah hanya kepada Allah sahaja, iaitu tidak boleh kita melaksanakan amal ibadah, ya, yang ditujukan selain daripada Allah Ta'ala. Maka bila dilakukan demikian, maka seseorang itu terjatuh ke dalam kesyirikan, iaitu menyengutukan Allah, menjadikan
ya, sesuatu selain Allah sebagai tandingan terhadap Allah dalam beribadah kepada Allah. Dan ini adalah ya perkara yang sangat terlarang di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan sebab itulah ya para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam itu diutuskan oleh Allah taala untuk mengembalikan umat yang telah tergelincir, terbabas, terkeluar daripada jalan tauhid. Sebagaimana yang telah dijelaskan sebelum ini, bermulanya ya kesyirikan, kekufuran, iaitu di zaman Nabi Nuh alaihi salam, kerana mereka mengambil sesembahan ya selain daripada Allah atau di samping Allah, iaitu mengambil tuhan-tuhan yang asalnya tuhan-tuhan yang mereka ambil itu adalah ya orang-orang soleh yang hidup kemudian mati, kemudian mereka jadikan sebagai tuhan-tuhan yang diibadahi. Sebagaimana yang telah berlalu penjelasannya pada surah Nuh ya, surah yang ke-71 ayat 23, وَقَالُوا لَا تَزَرُنَّ آلِهَتَكُمْ وَلَا تَزَرُنَّ وَدًّا وَلَا سُوَاعًا وَلَا يَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَسْرَ. Dan mereka berkata, jadi kaum Nabi Nuh AS, jangan sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Tuhan-Tuhan kamu. Jangan pula sekali-kali kamu meninggalkan penyembahan Wad, jangan pula Suwa, jangan pula Yahus, Ya'uq dan Nasr. Ini adalah di antara Tuhan-Tuhan yang mereka ya jadikan sebagai Rob yang diibadahi. Dan ini adalah ya kemungkaran, kemaksiatan yang paling dimurkai oleh Allah Ta'ala. Baik, mari. Yakni hendaknya seorang hamba meyakini dengan sepenuh hati bahawa Allah Ta'ala sahajalah Rob dan pemilik atas segala sesuatu. Dialah satu-satunya sang pencipta dan pengatur alam semesta. Ya, dialah satu-satunya yang mencipta ya, dan pengatur alam semesta. Dialah yang berhak untuk disembah. Tidak ada sekutu baginya. Ya, setiap sesembahan selainnya adalah batil. Dia memiliki sifat yang penuh dengan kesempurnaan dan suci dari segala aib dan kekurangan, serta baginya asma al-husna, yakni nama-nama yang bagus, yang indah, dan sifat-sifat yang maha tinggi. Baik, di sini Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala membuat satu kesimpulan secara global yang nantinya akan datang perincian berkaitan dengan, iaitu mengesakan Allah Ta'ala terhadap sesuatu yang khusus baginya dari sisi uluhiyah, rububiyah dan asma was sifat. Ya. Perkataan yang penting daripada kenyataan di sini adalah hendaknya seorang hamba meyakini. Al-yakin. Apa makna al-yakin? Iaitu tidak ada keraguan. Al-yakin ya bila syak, tanpa sebarang keraguan walaupun sebesar zarah. Dan yakin adalah amalan hati. Dia letaknya di mana? Di hati yang berada di dada. Dan yakin adalah buah daripada tauhid yang benar. Ya. Segala amalan hati semuanya adalah natijah daripada hati yang benar. Ikhlas, yakin, inqiyad, yakni tunduk, ya, sidq, as-sidqu, membenarkan, al-qabul, menerima, ya, al-qabul, menerima, al-mahabbah, al-ilm, ya, dan seterusnya. Semuanya adalah amalan hati yang teragung, yang merupakan cerminan daripada tauhid yang benar. Jadi yakin adalah kekunci yang paling utama. Ya, Allah Ta'ala menyebutkan perkara ini di beberapa ayatnya. Di antaranya dalam surah Al-Hujurat ayat 15. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus shadiqun. Sesungguhnya orang yang beriman, ini orang yang bertauhid, sesungguhnya yang benar-benar beriman, iaitu bertauhid, hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasulnya, kemudian mereka tidak ragu-ragu, ya, dan mereka berjihad dengan harta dan jiwa mereka di jalan Allah. Mereka itulah orang-orang yang benar. Jadi buktinya adalah mereka benar imannya, yakin dengan mentauhidkan Allah dari 3 jurusan tadi. Mereka langsung tidak ada keraguan, dan natijahnya baru nampak dalam bentuk amal. Seperti apa? Berjihad, ya, dengan jiwa dan harta mereka. Ya, begitu juga Nabi SAW menyebutkan hal keyakinan ini. Ya, kata Nabi SAW,
Ya, sebagaimana yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asyhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah la yalqallah habihima abdun ghairu syakin fihima illa dakhalal jannah. Ya, iaitu pada siapa yang mengucapkan kalimah asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahawa tidak ada ilah yang berhak diibadahi dengan benar melainkan Allah, wa anni rasulullah, dan sesungguhnya aku adalah Rasulullah, kata Nabi SAW, mengaku bahawa Nabi SAW itu adalah Rasulullah. Tidaklah seorang itu, hamba itu nanti dia berjumpa dengan Allah Ta'ala dengan dua kalimah syahadat ini, ya, tanpa adanya keraguan sama sekali terhadap keduanya, melainkan dia pasti masuk syurga. Ya, begitu juga dalam hadis yang lain, la yalqallaha bihima abdun ghairu syakin fihima fayuhjaba anil jannah. Tidaklah seorang hamba berjumpa dengan Allah, ya, dengan membawa dua kalimah ini, sementara dia sama sekali tidak ragu terhadap keduanya, ya, maka dia tidak akan terhalang, ya, dari memasuki syurga. Maknanya yakin adalah, ya, salah satu daripada syarat benarnya tauhid seseorang. Ya, tauhid, ya, meyakini dengan sepenuh hati, ya, dari jurusan mana? Yaitu dia mengikrarkan Allah sahajalah Rabb dan pemilik atas segala sesuatu. Jadi yakin, kena ingat, yakin tak sama dengan ilmu. Nampak macam sama, yakin tak sama dengan ilmu. Ya, orang yang berilmu belum tentu yakin dengan apa yang diketahuinya, betul kan? Orang yang berilmu belum tentu yakin dengan apa yang diketahuinya. Jika ilmu itu sama dengan keyakinan, maka pasti orang yang berilmu akan beriman semuanya. Tapi kenyataannya di lapangan tidak. Orang yang mengetahui bahawa Allah itu adalah Rabb yang wajib diibadahi, Allah itu yang memperkenankan doa, Allah itu yang menghidup dan mematikan, memakbulkan doa dan berbagai lagi, tapi belum tentu dia menjadikan Allah Ta'ala itu sebagai Rabb yang diibadahi. Jadi, ya, yakin dan ilmu adalah bukan perkara yang sama. Tetapi ilmu, dia pintu membawa kepada keyakinan. Ya, maka yakin itu adalah lebih tinggi. Sebab itu, ya, hal yang berkaitan dengan yakin ini ada 3 jenis para ulama sebut. Yang pertama, mereka katakan ilmu yakin. Tegak sudah dalil, yakin. Kemudian ainul yakin, mereka dapat lihat dengan mata kepala sendiri apa yang telah disebut. Kemudian hakul yakin, mereka merasainya. Seperti contoh, orang yang menjelaskan kepadanya bahawa Kaabah itu saiznya sekian-sekian, kedudukannya sekian-sekian. Ya, padahal ketika disampaikan berita itu, dia berada di bumi Malaysia, tak pernah pun dia sampai ke bumi Mekah. Maka dengan ilmu itu dia pun percaya. Ya, dengan yakin dia percaya dengan apa? Sebab itu yakin ini, ya, adalah amalan hati. Khususnya perkara-perkara ghaibiyat tak dapat ditangkap dengan ainul yakin, tak dapat. Ya, perkara-perkara dunia dapat. Kebanyakan perkara-perkara dunia semua dapat ditangkap dengan ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. Contoh, orang menceritakan tentang buah durian, betul kan? Tadi Kaabah tadi. Ya, buah durian dah senang, musim durian sekarang. Ada orang tak pernah lihat buah durian, lalu diceritakan durian ni, buah ni sifat begini. Ya, ditunjuk gambar pada dia. Oh, begini buah durian. Ya, maka berdasarkan ilmu dia yakin. Kemudian didatangkan buah durian yang sebenar di depan dia. Oh, maka bertambahlah yakin dia, meningkat daripada ilmu kepada ainul, sebab dia tengok sendiri. Kemudian diceritakan durian itu walaupun begitu rupanya berduri, tapi isi dalamnya, walaupun baunya bagi setengah orang sangat tidak menyelerakan, busuk istilahnya setengah orang, ya, setengah-setengah, khususnya orang-orang barat yang tak pernah melihat buah durian, ya, bila mereka menghidu baunya, pada mereka bukan wangi, tak menarik langsung, ya, baunya tak enak. Macam-macam dia bagi sebut perumpamaan bau durian itu, ya, seperti apa. Ya. Lalu dia buka, dilihat isinya, Masya Allah. Lalu dia rasa, itu dia maqam hakul yakin. Dia menikmatinya. Dalam urusan dunia, ya, boleh dikatakan kesemuanya tiga-tiga ni dapat dirasai. Tetapi dalam urusan din, akhirat tidak. Dia hanya dapat dirasai dengan hati, iman, tauhid. Sebab dia ada perkara ghaibiyat. Bagaimana kita beriman kepada Allah? Ilmu telah tegak, kita yakin dengan ilmu itu, betul kan? Tapi pernah tak kita bertemu dengan Allah? Pernah melihat tak? Tak pernah.
Bagaimana nak mengimaninya? Hakul yakinnya. Ni, dengan hati. Ya, mata tak pernah melihat. Jangankan Allah Ta'ala, syurga, neraka pun tak pernah tengok. Ya, mala ainun ra'at, wala uzunun sami'at, wala khatara ala qalbi bashar. Kata Nabi SAW, adattu ibadiyas salihin. Ya, syurga itu dijanjikan bagi orang yang soleh, orang yang muttaqin. Apa dia? Mata tak pernah tengok, telinga tak pernah dengar, hati pun tak pernah terlintas. Itu baru makhluk yang diciptakan oleh Allah Ta'ala yang ghaib. Apatah lagi yang menciptakan yang ghaib itu, Allah Ta'ala. Maka hanya dapat ditangkap keimanan dengan apa? Dalil daripada apa yang disampaikan oleh Nabi SAW. Kita mengimaninya, kita membenarkannya, kita yakin. Ya, maka dengan itu, ya, kemuncaknya nanti bagaimana? Allah akan berikan dalam hati kita, yaitu makrifat kepada Allah. Ya, itulah ya hakikat, ya, keyakinan pada Allah. Ya. Dan kemuncaknya bila? Nanti di negeri akhirat. Ketika mana kita akan bertemu dengan Allah, dapat melihat wajah Allah, berbicara dengan Allah. Ya, Masya Allah, nikmat yang sangat agung. Semoga Allah kurniakan kita nikmat yang satu ini. Dialah satu-satunya sang pencipta, sudah tentu. Ini dimulai dengan penjelasan bahawa Allah dia adalah Ar-Rabb. Ya. Ar-Rabb, maka dia adalah Al-Khaliq, yang Maha Mencipta. Ya, dia bukan hanya mencipta, dia juga yang memilikinya. Dia buat, dia pemiliknya adalah Allah. Al-Malik. Kemudian dia adalah Al-Mudabbir. Dialah yang mengatur. Baik. Dan setelah kita mengenal Allah Ta'ala dari sisi ini, tentang segala perbuatan Allah, maka kemudian dialah yang berhak untuk disembah. Tidak ada sekutu baginya. Dan setiap sesembahan selainnya adalah batil. Jadi inilah tujuan dan hakikat dalam kita mempelajari mengenal ilmu ma'rifatullah. Ya, awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah, yaitu Allah sebagai Rabb yang wajib kita ibadahi. Itulah dia makna mentauhidkan Allah dalam beribadah kepadanya. Dan Allah Ta'ala juga memiliki sifat yang penuh dengan kesempurnaan dan suci dari segala aib dan kekurangan, serta baginya asma al-husna dan sifat-sifat yang maha tinggi. Ini adalah sinopsis sejarah global. Kemudian ya, Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala datang kepada perincian. Para ulama rahimahumullah membahagikan ilmu tauhid menjadi 3. Ini adalah kaedah ya untuk memahami. Ya, kaedah ini adalah perkara yang dibenarkan dalam syariat. Ya, dia bukan ibadah, tapi dia adalah jalan kepada ibadah. Boleh faham? Kena beza. Jalan yang membawa kepada ibadah dengan ibadah itu sendiri berbeza. Dia adalah wasilah. Maka apa-apa wasilah yang membawa kepada ibadah, maka dia menjadi hukum sama seperti ibadah. Faham? Ya. Jadi ada orang mengatakan pembahagian seperti ini adalah bid'ah. Ini orang yang tak faham kaedah. Ya. Ini orang yang tak faham kaedah bid'ah. Ya. Adapun bid'ah itu kenapa dinamakan bid'ah? Dia bukan merupakan wasilah, dia tu sendiri merupakan ibadah yang dianggap sebagai ibadah. Sebab tu namanya bid'ah. Faham? Jadi beza. Wasilah kepada ibadah tak sama dengan ibadah itu sendiri, ya, dan dia sendiri berdiri menjadi ibadah, bukan wasilah lagi dah. Ya, contoh orang mengadakan ya amalan-amalan yang tidak ada contoh daripada Nabi SAW, tidak ada daripada dalil yang sahih, yang sharih, maka itu namanya bid'ah. Adapun kaedah-kaedah yang menyampaikan kepada ibadah, maka itu adalah ya perkara yang dibenarkan, itu adalah sunnah. Boleh faham? Ya, macamlah kita belajar apa-apa saja, semuanya diterangkan tentang kaedah-kaedah. Ya, setelah berlalunya masa, para ulama nak memudahkan kita memahami sesuatu disiplin ilmu, maka diterangkan ya bagaimana contoh nak memahami Al-Quranul Karim. Maka datanglah ilmu ya usul tafsir. Ya, nak memahami ilmu hadis, datanglah ilmu ulumul hadis. Nak memahami bab yang berkaitan fiqh, datanglah ilmu usul fiqh, qawaid fiqhiyah. Ya, nak faham bahasa Arab, maka datanglah kaedah nahwu, saraf dan sebagainya. Ya, ilmu-ilmu yang tak terhitung banyaknya. Itu bukan tujuan. Ya, tujuannya hujung tu, nak sampai kepada faham bagaimana nak baca kitab Arab. Ya, itulah dia ibadahnya, tujuan akhir dia itu. Tapi jalan yang membawanya. Macam kita nak pergi ke Kuala Lumpur daripada Kelang. Ya, tujuan utama kita mana? Kuala Lumpur. Perantara nak sampai, cara nak sampai macam mana? Ini cara-cara. Jadi tujuan destinasi itu adalah Kuala Lumpur itu sendiri. Boleh faham ni? Ya. Baik. Pertama, tauhid ar-rububiyah. Jadi ambil daripada perkataan ar-rabb. Ya, tauhid ar-rububiyah adalah mentauhidkan segala apa yang dikerjakan oleh Allah Ta'ala.
Iaitu mentauhidkan af'al Allah Ta'ala. Ya. Allah Ta'ala itu kalau kita belajar akidah, ya, Allah itu esa dari zatnya, daripada sifatnya, daripada perbuatannya, ya, dan daripada ya, nama-nama dan sifatnya. Tu Allah itu esa dari ya, jurusan-jurusan tersebut. Ya, jadi mentauhidkan segala apa yang dikerjakan, maknanya apa yang dilakukan oleh Allah, kerana Allah dia adalah Al-Khaliq, fa'alul lima yurid. Ya, seperti apa? Mencipta, memberi rezeki, menghidupkan dan mematikan. Ya, serta meyakini bahawa Allah adalah Raja, Al-Malik, yang penguasa, Al-Mudabbir, dan Rabb yang mengatur segala sesuatu, Al-Mudabbir. Jadi ini adalah ya, awal mengenal agama tentang Allah Ta'ala. Ya. Allah Ta'ala berfirman, ala lahul khalqu wal amr, tabarakallahu rabbul alamin. Ingatlah, menciptakan dan memerintahkan hanyalah hak Allah Ta'ala. Maha suci Allah, Rabb semesta alam. Surah Al-A'raf ayat 54. Jadi ini di antara sekian banyak ayat, banyak sekali ayat-ayat yang menjelaskan tentang hal ini. Ya, kalau kita buka ya dalam Al-Quran, dalam khususnya surah-surah Makkiyah, banyak yang menjelaskan Allah itu adalah Rabb. Ya, dari jurusan dari sisi tauhid ar-rububiyah. Ya, hampir tidak ada satu makhluk pun yang menentang tauhid ar-rububiyah. Ya, secara umumnya, lazimnya semua manusia sama ada yang Islam ataupun yang kafir, mereka ya tidak membantah dari jurusan ini. Ya, bahkan orang musyrik zaman dulu mengakui tauhid ini bersamaan dengan syiriknya mereka dan mereka tidak mengingkarinya. Ya, sebagaimana Nabi SAW ketika berinteraksi dengan orang-orang kafir musyrikin, ketika menjelaskan tentang Allah Ta'ala dari sisi ini, mereka mengakuinya. Mereka tak mengingkari. Ya, bahkan mereka menamakan anak-anak mereka dengan Abdullah. Ya, tu. Mereka tawaf di sekitar Baitullah. Dia tak panggil Baitul Uzza, Baitul Manat. Ya, mereka tetap panggil Baitullah. Ya, dan mereka pun bersumpah dengan nama Allah. Orang kafir tu. Ingat lagi kisah tentang Abu Jahal berdoa kepada Allah. Nabi SAW pun berdoa kepada Allah dalam sebelum peperangan Badar. Yang akhirnya Abu Jahal mati, dibunuh ya oleh dua saudara, kemudian diselesaikan, dihabisi oleh Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Nampak? Ya. Sebagaimana yang telah diceritakan oleh Allah Ta'ala dalam firman-Nya, "Qul may yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamlikus sam'a wal absara wa may yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayyi wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun." Katakanlah, Allah Ta'ala perintah pada Nabi SAW, katakanlah, kata pada mereka tu, orang kafir musyrikin tu. Nabi SAW berdakwah pada mereka sampai ke ayat Quran. Jadi menjadi pengajaran yang sangat penting. Ayat Quran banyak Allah kata kul. Jadi salah satu manhaj yang paling agung, yang paling ampuh, ketika kita berdebat dengan orang kafir ataupun berdakwah pada orang kafir, baca pada mereka ayat Quran. Ya, jangan banyak guna akal, otak. Ya, logik sana, logik sini. Baca pada mereka ayat-ayat Al-Quran. Ya, dan itulah yang banyak dilakukan oleh orang-orang yang berjalan di atas manhaj salaf. Mereka ketika berdakwah, mereka datangkan firman Allah. Kemudian mereka jelaskannya dengan mudah. Cuba tengok yang dakwah street, dakwah corner di Hyde Park di London tu. Ya, begitu juga orang-orang Islam di Amerika dan sebagainya. Mudah sekali cara dakwah mereka. Di tepi-tepi jalan, mengajak mereka kepada Allah, menjelaskan siapa yang mencipta dan sebagainya. Kemudian mereka membaca ayat Quran. Explain. Very loud and clear. Crystal clear. Ya, bahasa mudah. Yang mengikut akal yang sihat dengan nakal yang sempurna. Masya Allah. Firman Allah. Ya, sebab orang bila dengar firman Allah pasti ada getaran dalam jiwanya. Ya, jangankan orang mukmin, orang kafir. Sebab apa? Sebab dia adalah kalam Rabb kita dan mereka. Nampak tak? Jadi bacakan ayat Quran. Sebab tu kita sebut kalimah salam itu saja menggetarkan orang-orang kafir. Allahu Akbar itu saja menggetarkan mereka. Sebab apa? Itu adalah satu ucapan daripada wahyu Allah yang tak akan sama sekali-kali dengan ucapan manusia. Mentera-mentera orang kafir itu yang mereka jadi kesembahan wirid mereka itu langsung tak menggetarkan jiwa. Dia tak sama dengan kalam Allah Ta'ala. Jadi ayat ini menjelaskan, katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapakah yang memberi rezeki kepada kamu dari langit dan bumi? Atau siapakah yang kuasa menciptakan pendengaran dan penglihatan? Dan siapakah yang mengeluarkan yang hidup dari yang mati? Dan mengeluarkan yang mati dari yang hidup? Dan siapakah yang mengatur segala urusan? Ya, maka mereka menjawab Allah.
Secara tak langsung, jawapan mereka itu memukul diri mereka sendiri, menampar wajah-wajah mereka. Kerana apa? Ayat ini mafhumnya ibarat cermin, membalikkan pada diri mereka. Kalau begitu, kenapa kamu jadikan patung-patung yang dibuat oleh tangan-tangan kamu itu sebagai sesembahan? Sedangkan patung itu tidak boleh memberi rezeki, ya, daripada langit dan bumi, tidak boleh menciptakan pendengaran dan penglihatan, tidak boleh mengeluarkan yang hidup dari yang mati, tidak boleh mengeluarkan yang mati dari yang hidup, tidak boleh mengatur segala urusan. Masuk akal ke? Tak perlu masuk universiti tahap tinggi ini kelulusan untuk faham bagaimana. Tengok dialog yang sangat tulus, terang, jelas, straightforward, ya, untuk menyedarkan kembali cara berfikir songsam orang-orang yang mengambil sesembahan selain daripada Allah. Tetapi orang bila telah rosak cara alur pemikirannya, maka sulit nak diperbetulkan. Ini bukan senang. Sebab itu kita dah sebut kesyirikan adalah perkara yang paling sulit untuk diperbetulkan. Sehingga Nabi Nuh AS berdakwah punya lama 950 tahun. Apatah lagi di zaman kita, lagi sulit. Dah berkurun, tak tahu dah ribuan tahun. Ya, senang atau tidak? Sulit, tapi wajib terus menyampaikan dakwah tauhid. Ya, ingat pada mereka, ini adalah cara pemikiran logik. Ya, straight thinking, forward saja. Ya, mudah, lurus. Tengok Al-Quran, kaedahnya mudah, lurus dan telus. Ya, tak sama dengan kaedah ahli kalam. Sebut lagi ahli kalam ni, sebab ahli kalam ni hewai otak ni. Rosak cara pemikiran. Benda simple dia jadi complicated, benda complicated dia jadi simple. Ya, bukan, benda complicated lagi complicated pada dia. Ya, tengok Al-Quran caranya apa? Mengikut sesuai dengan logika akal yang mudah dicerna. Ya. Lalu setelah Nabi SAW bertanya demikian, Allah memerintahkan Nabi SAW bertanya, Allah Ta'ala sendiri bagi satu jawapan seterusnya. Maka, ya, mengapa kamu tidak bertakwa kepadanya? Tengok, orang kafir pun tak menafikan. Tetap mereka menjawab, Allah Ta'ala adalah Ar-Rabb, Al-Malik, Al-Mudabbir. Ya. Dia tak kata patung dia, ya, pohon dia, orang-orang soleh yang dikeramatkan tu, yang dia pergi ke kuburan minta macam-macam, dia tetap mengakuinya. Tapi mereka telah menyimpang. Mereka telah menggantikan Rob yang benar itu dengan Rob yang palsu. Ya. Mereka menjadikan Rob yang mereka cipta, yang mereka tokohkan, sebagai Rob palsu yang tidak langsung memberikan apa-apa manfaat kepada mereka. Begitulah bila telah tertipu daya dengan hawa nafsu, dengan syaitan, amalan nenek moyang turun-menurun, dia nak jaga kepentingan. Dan biasanya seluruh agama-agama yang sesat, ya, yang menyimpang, yang kufur pada Allah ini, tokoh-tokoh pembawanya semua memiliki kepentingan duniawi. Ya, sebab itulah mereka menjadi penentang nombor satu, walaupun mereka sebenarnya mengetahui kebenaran. Tapi disebabkan telah tersesat jauh, menjadikan hawa nafsu sebagai Tuhan, dunia ini sebagai tujuan, maka mereka menolak kebenaran. Dan itulah yang berlaku di sepanjang zaman. Sesiapa sahaja yang degil, tidak mahu meninggalkan peribadatan secara murni hanya kepada Allah, tetap mengambil tandingan-tandingan dengan alasan untuk mendekatkan diri kepada Allah, maka mereka sebenarnya memiliki satu sifat, iaitu mereka memiliki sifat cinta dunia. Sama ada mereka zahirkan atau mereka sembunyikan. Dan cinta dunia itu bukan semestinya dari jurusan harta, dari jurusan pengaruh, kedudukan, ditokohkan, dimuliakan, ya, ramai pengikut, ya, ramai yang menyokong. Dan ini di antara jalan-jalannya bagaimana syaitan berjaya menyesatkan manusia, ya, dari mentauhidkan Allah. Baik, itu secara ringkas. Kedua adalah tauhid al-asma' was sifat. Jadi tauhid al-asma' was sifat adalah menetapkan apa-apa yang Allah Azza wa Jalla dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam telah tetapkan atas dirinya, baik berupa nama-nama maupun sifat-sifat Allah, serta mensucikannya dari segala aib dan kekurangan, sebagaimana hal tersebut telah disucikan oleh Allah dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dan kita wajib menetapkan sifat-sifat Allah, baik yang terdapat dalam Al-Quran maupun dalam As-Sunnah, dan tidak boleh ditakwil. Keyword dia sendiri adalah tidak boleh ditakwil. Apa makna ditakwil? Pemalingan makna. Pemalingan makna.
Tauhid al-asma' wa sifat ini ada dua di sisi ini. Satu, tauhid tentang mentauhidkan nama-nama Allah. Yang kedua, mentauhidkan Allah dari jurusan sifat-sifat Allah. Allah memiliki zat, memiliki sifat, memiliki nama, memiliki perbuatan. Nampak tu? Ada 4. Ya. Mengimani wahdaniyah Allah, yang Allah itu adalah memiliki zat, memiliki sifat, memiliki nama, memiliki perbuatan, yang tak sama sekali-kali dengan segala makhluk yang diciptakannya. Ya, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Dan ilmu yang berkaitan dengan nama-nama dan sifat Allah Taala inilah yang menyebabkan penyimpangan awal yang berlaku dalam kaum muslimin, sehingga lahirlah firqah-firqah sesat, yaitu seperti Jahmiyah, Jabariyah, Qadariyah, Mu'tazilah, Kullabiyah, Asy'ariyah, apa lagi? Syiah, Khawarij, Murji'ah, Jabariyah, dan berbagai lagi. Yang salah satu puncanya adalah dari jurusan ini. Yang selamat siapa? Yaitu ahli sunnah wal jamaah yang berjalan di atas manhaj salaf. Bagaimana? Nanti akan datang penjelasannya. Cirinya itu. Itulah dia al-jamaah tu al-jamaah, kata Nabi SAW. Ma ana alaihi wa ashabi. Dan ilmu yang wajib kita pelajari khususnya di zaman sekarang agar kita berada di atas firqah yang benar tadi, yang satu yang masuk syurga adalah ilmu yang berkaitan tauhid al-asma' was sifat. Kerana apa? Kerana mengenali Allah Ta'ala itu adalah awal wajib. Sebab itu berkata ulama, wa'lam anna anfa'al ulumi ilmu tauhid. Ketahuilah, ilmu yang paling bermanfaat, seutama-utama bermanfaat adalah ilmu tauhid. Wa minhu, daripada ilmu tauhid itu, apa yang paling bermanfaat, yang paling utama, yaitu ilmul asma'i was sifat. Yaitu ilmu yang berkaitan dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah Ta'ala. Kenapa? Lianna syarafal ilmi bi syarafil ma'lum. Kerana kemuliaan sesuatu ilmu itu adalah dengan kemuliaan yang dikandungnya. Ilmu itu menjelaskan, menceritakan, membicarakan tentang apa? Jadi bila ilmu itu membicarakan tentang Allah Ta'ala, maka dia adalah mulia ilmu. Syarafal ilmi bi syarafil ma'lum. Wal bari asyraful ma'lumat, fal ilmu bi asma'ihi wa sifatihi asyraful ulum. Tu dia. Jadi ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang berkaitan tentang nama-nama dan sifat Allah. Itulah seutama-utama ilmu. Baik, itu secara ringkas. Ini adalah perkataan yang sering disebut oleh para ulama di dalam kitab-kitab yang menjelaskan tentang hal yang berkaitan dengan tauhid al-asma' was sifat. Maka wajib kita belajar, wajib kita mengetahui, mengikut manhaj salafus soleh. Tidak ada jalan lain. Inilah jalan yang kebenaran. Barang siapa yang menyimpang daripada jalan ini, sungguh dia telah menyimpang. Kerana jalan ini adalah jalan yang diperintahkan oleh Nabi SAW, dijalani oleh para sahabat radhiyallahu anhum, dijalani oleh para tabi'in. Begitulah juga para ulama yang bermanhaj mereka sampai ke hari ini. Ilmu ini tetap terpelihara dan dijaga. Baik. Al-Walid bin Muslim rahimahullah pernah bertanya kepada Imam Malik bin Anas, Al-Auza'i, Al-Laits bin Sa'ad dan Sufyan al-Thawri rahimahumullah tentang berita yang datang mengenai sifat-sifat Allah. Mereka semua menjawab, ini kaedah yang sangat agung yang telah dijelaskan oleh para salaf kita. Kalau kita berinteraksi dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah di dalam Al-Quran, maka amiruha kama ja'at bila kaif. Perlakukanlah, kamu hadapi sifat-sifat Allah Ta'ala itu secara apa adanya. Dan janganlah engkau persoalkan. Jangan kau tanya bagaimana. Apa yang Allah jelaskan tentang dirinya, cukup kat tu. Siapa kita yang berani untuk melangkaui penjelasan daripada Allah Ta'ala sendiri? Macam kita lah, dia jauh. Dia hanya sekadar untuk mendekatkan pemahaman. Untuk mendekatkan pemahaman. Allah
maha jauh daripada apa yang kita permisalkan. Contoh, ketika seseorang memperkenalkan tentang dirinya, ya, katakan kita memperkenalkan tentang diri kita, tiba-tiba ada CP menjelaskan tentang diri kita lebih daripada yang kita terangkan tentang diri kita. Ya. Bagaimana tanggapan orang? Kita menceritakan tentang kita yang lebih tahu tentang diri kita, betul kan? Nama sekian, lahir bila, pengalaman hidup waktu kecil dan sebagainya. Tiba-tiba ada orang C bercerita lebih daripada apa yang kita cerita, yang tidak ada pada kita. Boleh terima tak? Itu tentang makhluk. Apatah lagi tentang Allah Ta'ala, Maha Suci Allah daripada, ya, sama dengan makhluknya. Tiba-tiba ada orang yang lebih melampaui batas. Sebab tu kita sebut, khususnya kita nak sebut ahli kalam ni. Ahli kalam itu adalah orang-orang yang merasai dirinya lebih tahu tentang Allah Ta'ala. Dia lebih tahu daripada Allah Ta'ala, lalu dia masuk dalam perkara-perkara yang Allah Ta'ala tak jelaskan tentang dirinya. Mereka pandai-pandai pergi tambah topok, tambah cerita. Ini bukan bentuk, ya, pemuliaan terhadap Allah Ta'ala. Ini bentuk penghinaan. Sebab itulah rosaknya cara ahli kalam berfikir. Tinggalkanlah cara berfikir ahli kalam. Ikutlah cara berfikirnya Nabi SAW dan para sahabat. Kerana apa yang mereka sampaikan semuanya dari wahyu Allah Ta'ala. Baik kembali. Kaedah mudah. Ya. Tapi orang ahli kalam ni telah terkena penyakit syubhat, mengunggulkan akal berbanding dengan nakal. Mereka tak berpuas hati, ya, dengan apa yang telah Allah terangkan tentang nama-nama dan sifatnya, sehingga mereka mempertentangkan dengan akal mereka. Maka rosaklah mereka. Jadi kata para ulama salaf tadi, perlakukanlah sifat-sifat Allah secara apa adanya, dan janganlah engkau persoalkan. Jangan tanya tentang bagaimana sifat itu. Kalau Allah Ta'ala menjelaskan dia istiwa alal arsh fis sama, berhenti. Jangan kamu langkawi. Jangan kamu tambah penjelasan kamu. Dari mana kamu dapat info itu? Daripada poket kamu yang dimasukkan oleh syaitan. Ya, sebab itulah kamu berada dalam keraguan-raguan. Ya, peganglah cara yang telah dicontohkan oleh generasi terbaik umat, para salaf. Kemudian Imam Syafi'i rahimahullah berkata, tengok ni imam kita ni, ya, mengaku bermazhab Syafi'i dari jurusan fiqh, tapi tidak di jurusan akidah. Ketika mana berinteraksi dengan nama-nama dan sifat-sifat Allah. Imam Syafi'i rahimahullah dalam kitab Ar-Risalah mengatakan Allah fis sama. Ya, berhenti tak gaduh. Tapi orang yang menasabkan diri mereka pada mazhab Syafi'i, yang terkena penyakit ilmu kalam ini, melangkaui dan melampaui batasan. Oh, fi itu bukan di, bukan. Kalau kata di, maka tempat. Ya, istilah tempat itu adalah istilahnya ahli kalam, bukan, ya, para salafus soleh, bukan. Mereka itulah yang sibuk. Ya, kerana apa? Mereka telah terkena racunnya tajsim. Bila mereka membaca nama-nama dan sifat Allah yang berbentuk khabariyah, Allah memiliki muka, memiliki wajah, Allah memiliki tangan, memiliki mata, Allah istiwa alal arsh, dia mula-mula dia buat apa? Dia membayangkan, ini sama dengan makhluk. Nampak tu? Jadi rosaknya pemikiran ilmu kalam, dia mula-mula sekali dah dia menjisim, mentashbihkan Allah. Sebab dia menyamakan dengan makhluk. Sebab tu dia tak terima. Kalau Mu'tazilah tolak terus, very gentleman, straightforward, terus tolak. Mu'attilah. Tapi kelompok ahli kalam ni dia berlapik, dia tak berani nak terang-terangan, lalu dia kata istilah lemah lembut dia nak menyucikan Allah. Dia camouflage tu, dia letak dulu yang tu. Kemudian dia kata untuk jangan menyamakan dengan manusia, makhluk, kita takwilkan. Itu kaedah tu tadi, dilarang takwil. Siapa di antara para sahabat Nabi SAW yang mentakwil? Siapa? Apatah lagi Nabi SAW langsung tak pernah Nabi SAW. Bila sebut tentang nama-nama dan sifat Allah, khusus sifat-sifat Allah yang bersifat khabariyah, Nabi SAW kata, oh, yang dimaksudkan istiwa itu adalah istaula. Oh, yang turun 1/3 langit dunia tu adalah turun rahmat, bukan turun hakiki. Mana mereka dapat ni? Itulah kaedah makulat al-asyarah tu. Ya, rosak sekali. Baik. Imam Syafi'i rahimahullah berkata apa? Amantu billah. Ini kaedah. Wa bima jaa anillahi ala muradillah. Wa amantu bi Rasulillah wa bima jaa an Rasulillahi ala muradi Rasulillah. Masya-Allah. Ahli kalam lawan terus ni, bertolak belakang. Aku beriman kepada Allah dan kepada apa yang datang daripada Allah sesuai dengan apa yang diinginkannya. Dan aku beriman kepada Rasulullah dan kepada apa yang datang dari beliau sesuai dengan apa yang dimaksud oleh Rasulullah SAW. Maksudnya apa? Ketika Allah menjelaskan dia istiwa alal arsh, imani. Pertama apa? Imani. Yang kedua, tetapkan, isbat. Yang ketiga, tanzih, sucikan Allah daripada penyamaan dengan sebarang makhluknya. Yang keempat, bila kaif. 4 ni.
selamat. Inilah kaedahnya para salaf. Kaedahnya Imam Syafi'i rahimahullah. Ya, tengok Imam Syafi'i rahimahullah kata apa? Ya. Wa amantu bi Rasulillah wa bima jaa an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala muradillah, sebagaimana yang dimaksudkan oleh Rasulullah, ya, daripada kalam Allah. Ayat bagaimana yang dimaksudkan. Tetapi ahli kalam ketika dia berjumpa dia kata laisa murad. Ya. Maksud yang dijadikan oleh Allah tentang sifat dia itu bukan yang diinginkan, tetapi yang sebaliknya. Itu yang dia datang takwil tu. Ya, masya-Allah. Sungguh jauh perbezaan di antara cara salaf soleh dengan khalaf yang tidak berjalan di atas jalan ini. Mereka mengambil jalan kalam Aristotle. Jalan mana lagi? Ya. Takkan dapat dinafikan sampai hari kiamat. Jalan mereka adalah jalannya ya salaf pendahulu mereka, bukan salaf yang toleh. Salaf yang soleh, salaf yang toleh. Bahkan salaf yang kafir. Aristotle. Ya. Dia bukan orang soleh. Ya. Dia yang perkenalkan kitab Al-Maqulat itu. 10 kategoris. Ya, bukalah kitab sifat 20 tu, bersepah istilah Aristotle pakai dalam tu. Ya, jirim, jisim, arad, ya, jihah, had, ya, mata, masa dan pelbagai lagi. Masya-Allah. Nikmatnya kalau kita kenal Allah Taala dengan Al-Quran, pasti kita akan kenal dengan yakin, dengan sempurna. Ya. Jadi tengok Imam Syafi'i rahimahullah mengingatkan kepada kita, aku beriman kepada Allah dan kepada apa yang datang dari Allah sesuai dengan apa yang diinginkannya. Sesuai dengan apa yang Allah inginkan, bukan apa yang sesuai dengan ahli kalam inginkan. Dan aku beriman kepada Rasulullah SAW dan apa-apa yang datang daripada beliau SAW sesuai dengan apa yang dimaksud oleh Nabi SAW. Nabi SAW maksudkan apa? Allah itu istiwa. Ya. Sebagaimana Nabi SAW ketika bertanya pada seorang wanita hitam milik Muawiyah, ya, As-Sulami itu radhiyallahu an. Aina Allah? Ya. Fis sama, dia jawab. Fis sama. Mudah saya jawab. Tak berbelit-belit mencari kalam tu. Lalu, man ana? Aku ni siapa? Anta Rasulullah SAW. A'tiqha fa innaha mu'minah. Bebaskan dia. Ni ikrar Nabi SAW ni. Inilah ikrar. Ya, takrir Nabi SAW. Membenarkan dia. Nabi, maknanya apa? Bila Nabi bebaskan, Nabi SAW kata, oh benar kamu. Maknanya benar kamu. Nabi buat dalam bentuk tindakan. Bebaskan dia. Dia adalah wanita mukminah. Maknanya dua jawapan itu betul. Dan Al-Imam Az-Zahabi rahimahullah, begitu juga Al-Imam Abu Ya'la rahimahullah dalam kitabnya Isbat kitab apa tu? Ya, ada kitab satu yang menjelaskan. Dia bawa hadis ni. Sama dengan Imam Zahabi rahimahullah pun bawa. Imam Zahabi jauh lagi dah kemudian. Dua-duanya ya. Al-Imam Abu Ya'la Al-Hambali, mazhab Hambali, Imam Az-Zahabi mazhab Syafi'i. Dia kata daripada ayat hadis ini disunahkan setiap kita buat dua perkara. Disunahkan apa? Disunahkan bertanya, di mana Allah? Yang kedua, disunahkan jawab, Allah fis sama. Barang siapa yang mengingkari dua perkara ini, sesungguhnya dia telah mengingkari Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengingkari ini? Siapa yang mengingkari ini? Ahli kalam. Terang-terang dia tolak. Dia kata bukan fis sama. Kalau kita fis sama, itu adalah kita kata di. Maka bila di, maka itu adalah Allah bertempat. Akal dia yang mengatakan bertempat. Orang salah tak kata bertempat, tetap isbat. Sebab tu kaedah yang agung ni tetap dia berjalan ni. Ya, semua kita yang belajar akidah ni secara ringkas, ada pun perincian kena belajar khusus. Ya, boleh buka kitab. Ya, kitab yang bagus. Ini kitab Sifatullah Azza wa Jal, Al-Waridatu fil Kitab was Sunnah, yang ditulis oleh Alwi bin Abdul Qadir As-Saqqaf. Ni habaib ni, habaib salafi. Ingat habaib salafi tak ada ke? Ni yang berjalan di atas jalannya Datuk je sallallahu alaihi wasallam. Ni habaib salafi. Ya. Said Alwi, ya, bin Abdul Qadir As-Saqqaf, pengelola situs Ad-Durar kalau tak silap .net. Masya-Allah. Ni kitabnya sungguh. Ya, kalau ada kesempatan kita belajar kitab ni. Ya, tentang, ya, di awal mukadimah diterangkan tentang kaedah-kaedah berinteraksi dan disenaraikan di sini yang lebih daripada 100 sifat-sifat Allah. Kitab ni khusus membahaskan tentang sifat-sifat Allah Ta'ala dan kaedah-kaedah di awal mukadimah kita. Sungguh bagus sekali kitab ini. Mudah. Ya. Adapun satu lagi bahagian adalah asma' was sifat. Itu kitab-kitab banyak kitab itu. Ya, masya-Allah. Baik, kembali. Faham? Faham tu? Jadi ingat, kaedah-kaedah kita memahami nama-nama dan sifat Allah, ya, memahami sifat-sifat Allah yang pertama apa? Imani. Boleh ingat sampai bila? Apa yang Allah sebut tu kita iman. Tadi kan disebut yakin. Bila syak, tanpa sebarang keraguan.
Allah sebut dia memiliki wajah. Ya Allah sebut dia memiliki tangan. Ya, dan pelbagai lagi sifat-sifat khabariah Allah Ta'ala. Maka kita imani. Sebagaimana kita imani ketika mana Allah menjelaskan dia Al-Hayah, Al-Qudrah, Al-Iradah. Sifat-sifat dia. Ya. Apa lagi? Sifat Allah. Al-Basar. Lagi? Cepat belajar. Al-Basar lagi. Sama basar lagi. Cuba itu sifat 20 belajar. Insya-Allah. Betul kan? Sifat-sifat Allah itu. Sebagaimana kita boleh mengimani sifat itu tanpa sebarang takwil. Kenapa sifat-sifat Allah yang lain kita takwil? Inilah rosaknya. Guna kaedah yang tak sinkronis. Tak konsisten. Ketika ini ditakwil, ketika ini dia tetapkan. Kaedah apa yang dia pakai? Itulah akal yang rosak. Dia tak konsisten. Tanda awal paling jelas. Sepatutnya prinsipal dia tak berubah. Penerapannya semua pakai. Pertama apa? Imani. Yang kedua, isbat, tetapkan. Jangan duk tolak seperti Mu'attilah. Ya. Ya, tetap percaya dia. Takkan Allah ada sifat tangan, sifat wajah. Ini macam makhluk ni. Nafi kan? Ayat Quran tu dia berani tolak. Yang ini tolak sore. Gentleman betul. Jadi Mu'attilah, Mu'tazilah. Gentleman. Tapi ahli kalam, istilah kasarnya ahli kalam ni, para ulama sebut apa? Mereka tu banci pondan. Tak berani betul terang. Dia buat penyamaran. Dengan alasan apa? Nak mensucikan Allah. Tapi penyucian mereka cara yang salah. Dia tetapkan kemudian menyucikan Allah daripada penyamaan dengan makhluk. Ya, Allah memiliki wajah tak sama dengan makhluknya. Sama sekali tak sama. Allah memiliki tangan tak sama dengan makhluknya. Sebab bila sebut tentang sifat-sifat Allah itu kita faham. Ya, akal yang sihat dia faham. Ya, dia tak akan dia faham sebab apa? Allah Taala sendiri yang menjelaskan tentang dirinya. Dan dia adalah perkara ghaibiyat. Kamu nak guna akal untuk menimbang, untuk mencerna, untuk menyaring, untuk explain, takkan. Berhenti setakat tu je. Ya, kemudian yang keempat, tidak membagaimanakan. Ini wajah Allah tu macam mana ya? Yang tiga tadi tak. Yang ketiga, menyucikan, tanzih. Yang pertama adalah imani. Ya, sebagaimana kata tadi Imam Syafi'i rahimahullah, ya, amantu billah. Ya. Daripada Allah datang, Nabi SAW sampaikan, kita wajib apa? Taslim, tunduk. Satu, imani. Kedua, tetapkan, isbat. Ketiga, tanzih, sucikan. Keempat, tidak membagaimanakan, bila kaif. Tadi kan kaedah amiruha kama ja'at bila kaif. Daripada ucapan-ucapan ya, para ulama salaf itu kemudian dihimpun kaedahnya. Mudah saja ketika berinteraksi dengan sifat-sifat Allah Ta'ala khususnya, tapis dengan 4 kaedah. Ya, maka itulah dia tauhid yang sejati. Tauhid yang murni, tauhidnya para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. Baik, berkata Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah, manhaj salaf dan para imam ahlus sunnah mengimani tauhid al-asma' was sifat dengan menetapkan, itu kan menetapkan isbat. Apa-apa yang telah Allah Ta'ala tetapkan atas dirinya, siapa kita nak diubah? Kalau Allah dah tetapkan sifatnya begitu, kita tetapkanlah. Tu bahasa marah, tu bahasa kasar. Ya, sebagaimana tadi Nabi SAW ketika menyampaikan firman Allah Ta'ala, tu bahasa kasar lah, bahasa marah, betul kan? Dah sebut Allah pencipta itu ini. Ya. Tu fakul afala tattaqun. Kalau begitu, kenapa kamu tak bertakwa kepada Allah? Dah tahu. Dah. Ni bolak-balik sana, pusing sana, pusing sini, muzabzik. Ya, jangan jadi muzabzik. Tu ahli kalam dia muzabzik, dia ragu-ragu. Ya, Allah sebut tu dalam Quran. Ya, tentang orang munafik, mereka itu ragu-ragu. Orang kafir juga ragu-ragu. Ya, jangan ragu-ragu. Allah terangkan dirinya, jangan kita kaitkan dengan makhluk. Bila kaitkan dengan makhluk itu yang ragu-ragu, tak yakin, tak percaya. Tak, kalau Allah begini, takkan macam kita. Tukar dia. Siapa dia suruh tukar? Faham? Jadi, ya, tanpa tahrif. Apa makna tahrif? Takwil. Macam tadi. Ya. Terima seadanya. Ya, dan taktil. Taktil apa? Menghilangkan, menafikan, menolak. Tu. Dan tanpa takyif, kaif. Bagaimanakan, menyerupakan. Dan tamsil, iaitu menyamakan atau menyerupakan sifat Allah dengan makhluk. Tu. Itu lahirnya kumpulan. Yang paling parahnya adalah Mu'attilah dan Mujassimah. Tapi orang-orang al-kalam ni menuduh orang-orang yang berjalan di atas jalannya yang 4 tadi tu, imani, tetapkan, sucikan, tidak membagaimanakan, dia pula sebut Mujassimah.
Jadi ceramah mata-mata. Ya, orang-orang jahil boleh tertipu dengan mereka itu. Padahal mereka itulah mujassimah asli. Kenapa? Kerana mula-mula mereka menjisimkan Allah. Tu yang dia tak percaya Allah memiliki tangan, memiliki wajah. Tu yang dia takwil. Itu tuduh pada orang. Padahal orang yang dituduh itu orang yang benar dalam berinteraksi. Tu kaedah 4 tu, kalau boleh dia bantah, bantah. Takkan boleh dia bantah sampai bila-bila. Iman ni tetapkan, sucikan, tidak membagaimanakan. Mana ada unsur mujassimah di situ? Mana ada unsur mu'attilah di situ? Di situ adalah unsur iaitu menetapkan Allah Ta'ala sesuai dengan apa yang Allah Ta'ala tetapkan tentang dirinya. Ni di antara ilmu yang ilmu yang ramai orang Islam tidak berjalan di atas ni. Padahal dia adalah berkaitan dengan seafdal, seutama-utama ilmu, ma'rifatullah. Dan banyak manusia yang tersesat, melencong daripada jalannya para salaf, jalannya Nabi SAW. Menetapkan tanpa tamthil, menyucikan tanpa taktil, menetapkan semua sifat-sifat Allah dan menafikan persamaan sifat-sifat Allah dengan makhluknya. Di mana salahnya? Menafikan persamaan sifat-sifat Allah dengan makhluknya. Tak sama pada sebutan, tak sama pada hakikat. Boleh faham? Macamlah contoh, cuba tengok yang ini boleh terima. Allah menggambarkan syurga. Di syurga ada buah-buahan, ada air. Air yang nikmat, air arak, air susu, apa lagi satu? Air madu. Sama tak madunya di syurga dengan madu di dunia? Sama tak arak di syurga dengan arak di dunia? Tak sama. Ada pohon-pohon, ada buah-buahan. Sama tak dengan dunia? Nama sama tak nama? Sama. Dia sebut ada kuda, dia sebut ada buah-buahan, dia sebut ada air, dia sebut ada bidadari, dia sebut macam-macam ada di syurga. Sama pada penyebutan tapi tak sama pada hakikat. Itu makhluk sama makhluk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Maha suci Allah Ta'ala daripada apa yang mereka sifatkan. Allah sekali-kali tak akan sama. Masya Allah. Benda paling mudah, akal yang sihat pasti akan menerimanya. Taslim. Tapi begitulah kerosakan ahlul kalam. Jalannya penuh berliku-liku, bersimpang siur. Haywire. They are heading nowhere. They are heading nowhere. Berjalan tapi tak sampai. Usul kuat, niat baik, tapi salah jalan. So they end up with nowhere. They are not arrived safely at the designated destination. Namun orang yang berjalan di atas manhaj nubuwah, manhaj salaf, they are on straight path. For sure they will end up with the end destination which determined, set up by Allah Ta'ala, our creator. Itulah dia. Maka berjalanlah, bergembiralah, wahai orang-orang yang berjalan di atas manhaj nubuwah. Jangan disibukkan, jangan tertipu dengan ahli kalam yang telah terpengaruh, termasuk dalam kubang Aristotle yang membinasakan. Allah Ta'ala berfirman, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengannya, dan dialah yang maha mendengar, maha melihat. Tengok Allah bagi kaedah pada kita, menjelaskan tentang dirinya. Tidak ada sesuatu pun yang serupa dengannya. Contoh Allah bagi contoh, dialah yang maha mendengar, maha melihat. Kita mendengar tak? Are we have these 2 ears? Are we dengar tak? Hearing, our hearing. Dengar kan? We hear something loud, tapi terhad tak? Limited. Pendengaran kita Allah bagi, tapi limited. Certain distance. Lepas tu dah tak boleh dengar. Tapi Allah Ta'ala, dia maha mendengar. Dia maha melihat. Allah bagi sifat itu sedikit pada kita. Boleh melihat, tapi limited. Not limitless, limited. Ada tembok sikit, letak di sini, dah tak nampak. Betul kan? Tak nampak. Short distance. Masya Allah. Tengok, sebutan sama, mendengar dan melihat. Tapi sama tak mendengar Allah dengan mendengar kita? Melihat Allah dengan mendengar kita? Maka bila yang ini kita boleh imani, kita boleh tetapkan, kita tidak membagaimanakan. Maka bagaimana? Kenapa sifat-sifat lain seperti Allah istiwa, seperti Allah memiliki wajah, Allah turun ke langit dunia dan pelbagai, kita tak boleh terima? Kaedah apa yang kita pakai ni sebenarnya? Yang ini boleh, yang ini tak boleh. Maknanya bila yang ini boleh, yang ini tak boleh, kamu pakai kaedah hawa nafsu. Cukuplah.
Ya, tak usahlah kamu berbelit sana, berbelit sini. Akhirnya membelit diri kamu sendiri. Itulah namanya talbis iblis. Lepaskan diri. Ya, kembali kepada jalan yang selamat. Iaitu ma ana alaihi wa ashabi. Ya, Allah sallallahu alaihi wasallam. Baik. Di sini diterangkan laisa kamitslihi syai'un, tidak ada sesuatu pun yang serupa dengannya. Merupakan bantahan kepada firqah golongan yang menyamakan sifat-sifat Allah dengan makhluknya. Inilah dia mujassimah yang hakiki. Dia kata tangan Allah sama dengan tangan Allah. Mendengar makhluk sama dengan mendengar Allah. Melihat Allah sama dengan melihat makhluk. Wal iyazubillah. Ya, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ya, sedangkan wa huwas samiul basir, dan dia maha mendengar lagi maha melihat, merupakan bantahan kepada orang-orang yang menafikan, mengingkari sifat-sifat Allah. Siapa? Mu'attilah. Dia buang semua sifat Allah. Ya, iaitu siapa? Mu'attilah itu adalah Mu'tazilah. Ya, dia menolak, ya, juga dia mentakwil. Ya. I'tiqad, yakni keyakinan Ahlus Sunnah dalam masalah sifat-sifat Allah Taala didasari atas dua prinsip. Pertama, bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala wajib disucikan dari semua nama dan sifat kekurangan secara mutlak, seperti mengantuk, tidur, lemah, bodoh, mati dan lainnya. Maha suci Allah daripada sifat-sifat kekurangan. Yang sifat-sifat ini hanya makhluk saja memilikinya. Yang kedua, Allah Taala mempunyai nama dan sifat yang sempurna, yang tidak ada kekurangan sedikit pun juga. Tidak ada sesuatu pun dari makhluk yang menyampaikan sifat-sifat Allah Ta'ala. Kita imani, kita yakini. Kerana Allah adalah Rabb yang menciptakan kita. Sekali-kali tak akan sama. Ya, baik, selesai secara ringkas. Ya, sekarang pembahagian yang ketiga, Tauhid Al-Uluhiyah. Boleh faham? Apa dia Tauhid Al-Asma' was Sifat? Tolong terangkan. As-soal. Jawab. Empat kaedah tu yang sebut, empat kaedah. Ketika mana kita membaca ayat Quran, hadis Nabi SAW, yang pertama, bila berjumpa nama-nama, sifat-sifat Allah Ta'ala, apa yang perlu kita buat? Imani. Lepas tu isbat, maknanya apa? Tetapkan. Kemudian yang ketiga, sucikan Allah daripada penyamaan dengan makhluknya. Yang keempat, tidak bertanya, tidak membagaimanakan. Kalau tanya membagaimanakan itu adalah daripada siapa? Daripada syaitan. Syaitan dah kerja dia tanya. Cuba tengok hadis ni. Syaitan nak memasukkan dalam hadis, Ya'ti syaitanu ahadakum fayaqulu man khalaqa kadza wa kadza. Ya. Syaitan datang kepada salah seorang di antara kamu sambil dia bertanya. Syaitan datang, dia bisik. Siapa yang menciptakan ini dan itu? Dia tanya itu, ini. Last kali dia tanya apa? Hatta yaqula lahu man khalaqa rabbak. Siapa pula yang menciptakan Rabb kamu? Fa iza balagha zalika falyasta'id billahi wal yantah. Kalau sampai soalan seperti ini, maka mintalah perlindungan daripada Allah dan menghentikan syubhat syaitan tersebut. Jangan jadi seperti hari kala. Dia tak berhenti di situ. Dia lanjut, dia ikut bisikan syaitan. Ya, kalau Ahlus Sunnah bila sampai begitu, Allah sifatkan di situ, dia berhenti. Dia tak akan layan lagi dah soalan seterusnya. Ya. Contoh, ahli kalam ni dia tanya, Allah mempunyai tangan, contoh. Contoh, Allah punya tangan. Tangan ni macam makhluk. Ya. Ataupun dia tanya, tangan macam makhluk ke? Serupa ke? Ya, dia tanya, tangan tu macam mana? Mustahil ni. Laisa murad ni. Bukan ini yang dimaksudkan ni. Saya tak bisik lagi. Ini sebenarnya ada maksud ganda ni. Maksud ganda. Ini, ya, ini adalah bukan yang dimaksud. Yang zahir bukan yang dimaksud. Dia majas. Kita kena palingkan. Cari bahasa Arab yang sesuai dengan tu. Ini maksudnya. Padahal, ya, kalaulah perkara itu majas seperti mereka yang faham, tentu para sahabat Nabi SAW akan tanya kepada Nabi SAW, betul kan? Para sahabat Nabi SAW, ketika Nabi SAW mengajar mereka, kalau mereka tak faham, immediate mereka tanya. Mereka akan tanya Nabi SAW. Tetapi dalam bab sifat-sifat Allah, mereka tak tanya. Sebab apa? Mereka faham dah. Sebab ini perkara ghaibiyat. Nabi SAW cerita takat tu, situlah. Kerana kalau tanya lagi, pasti akan dimarahi. Sebab masuk dalam perkara yang tidak mendatangkan manfaat. Sebab akal kamu yang cetek ini, walaupun genius kamu IQ-nya tinggi sampai 900, tak ni 900, 300, dia tak akan mampu untuk menangkapnya.
Diri kamu sendiri, ghaibat dalam badan kamu pun kau tak boleh explain. How you are going to explain Allah Ta'ala? Berhenti. Ya. Ni tak buat hati. Sebab tu ahli kalam ni mereka adalah ahli qila wa qala. Suka berkata itu, berkata ini. Pandai berbicara, talkative. Suka bincang itu, bincang ini. Datang teori itu, datang teori ini. Ya, akhirnya rosak. Sebab tu agama dia bukan banyak bertanya. Banyak bertanya yang tidak membawa manfaat, apatah lagi bab yang dilarang bertanya. Ahli kalam ni rosaknya. Bila dia nak tolak Allah itu istiwa, dia turun ke langit dunia pada satu ketika dia kata, oh Allah ni tidak ada pekerjaan. Waliyazubillah, ucapan mereka jahat sekali. Tengok dari YouTube tu, guru ahli kalam. Oh kalau gitu ya, kalau di Malaysia, di Indonesia ini turunnya jam 3. Di Amerika sekarang jamnya sekian. Kalau di Arabnya sekian. Jadi Allah itu enggak ada kerjaannya. Setiap hari turun, setiap malam turun. Masya Allah. Kalau dia fikir secara logik pun, secara logik boleh jawab logik. Allah tidak memerlukan begitu. Allah dia maha berbuat ke apa yang dia tak? Fa'alun lima yurid. Dia tak pernah terfikir ke? Ni rosak. Sebab tu ahli kalam ni dia dikalahkan bukan ahli kalam. Dengan akal yang waras saja dia boleh kalah. Sebagaimana Imam Ahmad rahimahullah mengalahkan Ibnu Abi Du'ad dan tentera-tentera Mu'tazilah. Tak pakai mengalah langsung. Pakai Al-Quran dan logika akal yang sihat. Akal yang sihat. Bagaimana akal yang sihat? Ni cara pemikiran yang benar, pemikiran yang lurus. Ya, right and critical thinking. And logical thinking. Ya. Lalu dijawab, baik. Jangan sebut Allah dulu, tentang Allah Ta'ala. Nanti akan datang perbahasan, boleh saja. Bawa bab dunia dulu. Hari Jumaat, Nabi SAW sebut berlakunya hari kiamat. Betul kan? Jumaat yang mana? Jumaat kan banyak. Hari yang sama, ada Jumaat beberapa negara, betul kan? Berbagai negara hari Jumaat. Jumaat yang mana? Jumaat di Amerika ke, Jumaat di Arab ke, Jumaat di Malaysia? KO terus. Pakai dalil juga. Bukankah Allah Ta'ala dia mendengar dan memperkenankan setiap permohonan hamba-hambanya ketika mereka berdoa? Ada jutaan manusia angkat tangan di waktu yang berbeza, di waktu yang sama. Bagaimana Allah memperkenankannya? Fa'alun lima yurid. Betul kan? Iaitu kan, Allah dia maha berbuat, dia boleh berbuat apa saja. Dia boleh, tengok nanti di negeri akhirat, Allah akan berbicara langsung. Setiap kita satu-satu, Allah akan berbicara langsung. Yang itu kita boleh imani. Kenapa Allah menjelaskan bahawa dia turun ke langit dunia, 1/3 langit dunia setiap malam? Kamu tak boleh imani. Inilah rosak kaedahnya, tak konsisten. Sebab apa? Masuk akal ahli kalam. Masya Allah. Betapa mudah sesimpel itu. Ya, tapi tetap berdegil. Tak mau berjalan di atas jalannya Nabi SAW. Nabi SAW tidak mengajar kaedah itu seperti itu. Para sahabat tidak berjalan di atas kaedah itu. Para tabi'in, bahkan imam kita Imam Syafi'i rahimahullah pun tadi tak berjalan di atas jalan itu. Imam mana yang dia ikut? Imam mana? Imam ahli kalam. Itulah dia. Tinggal kalam. Ya, sungguh agama itu tidak berhajat pada ilmu kalam. Kita hanya berhajat pada ilmu iaitu kalam Allah Ta'ala. Baik. Kat mana tadi? Okay, sikit lagi. Tak banyak. Ya. Tak banyak. Sebab kita kena selesaikan tauhid uluhiyah ni. Tauhid al-uluhiyah atau tauhid al-ibadah iaitu mengesakan Allah dalam setiap bentuk ibadah seperti solat, doa, takut, khauf, rajak dan semisalnya. Yakni hendaknya seorang hamba meyakini dengan sepenuh hati bahawa hanya Allah Ta'ala yang memiliki keuluhiyahan, yakni ketuhanan atas semua ciptaannya, dan hanya dialah yang berhak ibadahi. Maka tidak boleh memalingkan sesuatu pun daripada bentuk-bentuk ibadah kepada selain Allah, seperti doa, solat, memohon pertolongan, tawakal, takut, pengharapan, pengorbanan, nazar dan semisalnya. Barang siapa yang memalingkan ibadah tersebut pada selain Allah, maka ia telah musyrik dan kafir. Ni ingat kaedah. Ya, yang ini kita selalu sebut dan kita telah berlalu penjelasannya dalam pelajaran kita, iaitu makna rukun dan syarat tauhid. Dan nanti akan datang lagi penjelasannya. Jadi faman syarafa minha syai'an li ghairillah fahuwa musyrikun kafir. Sebagaimana disebutkan dalam firman Allah Ta'ala, wa man yad'u ma'allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Dan barang siapa yang menyembah Tuhan selain Allah padahal tidak ada suatu bukti pun baginya tentang itu, maka perhitungannya hanya pada Rabbnya. Sungguh orang kafir itu tidak akan beruntung. Surah Al-Mu'minun, ya, surah yang ke-23 ayat 117. Jadi kesimpulan ringkasnya, tauhid al-uluhiyah adalah tauhid ibadah, ayyuwahhidallah, yang mentauhidkan Allah fil ibadah. Dan inilah dia kewajipan seorang hamba, kewajipan seluruh rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam,
datang untuk mengembalikan umat ya di atas tauhid yang satu ini dan berjalan dengan dua tauhid yang lain. Tiga tak terpisahkan. Tauhid ar-rububiyah, al-uluhiyah, al-asma' was sifat tidak boleh terpisahkan. Dia adalah yang menjadikan ya sesuatu itu menjadi satu. Tiga tu 3 in 1. Dia bukan trinity. Ya. Ini musuh-musuh yang tak setuju dengan pembahagian ini. Betapa rosaknya akal pemikiran mereka mengatakan ini adalah trinity. Tak sama langsung. Ya. Tetapi begitulah. Bila hawa nafsu telah dirosakkan dengan ilmu kalam, jadilah seperti itu. Wallahu a'lam. Cukup sekat itu. InsyaAllah pada umur kita akan sambung pada bahagian B, hakikat tauhid, manfaat, kesempurnaan dan keagungan kalimahnya. Mudah-mudahan sedikit penjelasan berkaitan dengan bahagian A ini yang dipaparkan oleh Al-Ustaz berkaitan dengan definisi tauhid dan macam-macamnya, membuka cakrawala pemahaman kita. Ya, tentunya memerlukan langkah seterusnya dengan mempelajari secara khusus yang membicarakan perkara ini, tajuk ini secara komprehensif. InsyaAllah ya bolehlah dipelajari ya menerusi ustaz-ustaz lain yang boleh kita akses dalam YouTube, Facebook. Ramai para ustaz kita ya, guru-guru kita yang mengajarnya. Ya, ambillah masa ya, duduk bertalaki ya, belajar ya. Tidak ada ya halangan di zaman kita ini kerana semuanya telah di-upload dalam YouTube khususnya. Type saja ya tentang tauhid yang disebut tadi, insya-Allah kita akan temui. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah menetapkan kita istiqamah di atas jalannya ya, manhaj nubuwah, manhaj salafus salih yang ya pemimpinnya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, dengan itulah kita akan berjalan di atas jalan yang selamat. Dan semoga dengan itu ya, ketika kita kembali kepada Allah, ya Allah menerima ya akidah kita, ibadah kita, dan dengan asbab itu semoga Allah menghimpunkan kita kesemuanya di dalam syurga Firdaus bersama dengan pengarang kitab ini Al-Ustaz Hafizahullah Ta'ala, dapat bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'al ladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.